Hello dan selamat kembali bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk Within Yourself. Alright, so game ni dia macam FNAF. Yang FNAF klasik-klasik, so kita akan cuba. Tapi first of all, kenapa tak boleh full screen? Okay, alright, dah boleh full screen. Aku dah mencari-cari kenapa tak boleh. Dah lama tak main FNAF ni. Grafik dia not bad. Okay, dia macam T-Job. Cannot have memory lost deep below. Right. Send it back and he'll wake. My. Or last year for your eternity. Benda ni mata banyak eh. Banyak betul mata. Mata ke hati. Ke hati. Hati ke hati. Macam nak baca. Oh, kena hantar kat sini ke? Oh, buang dalam tu eh. Wah! Go back. Kenapa? Weh! What the heck? Go back. Dia suruh balik kamu ni. Okay, selamat. End of the line? Apa ni? Wait, what? Aku tak faham. Terkejut akulah, siut. Go back. Okay, dah. Selamat. Tak guna punya first jump scare. A room of colors and gates block your from changing your fate. What? Don't turn your back or go insane, for he will strike when you look away. Apa ni? Oh, kena kira berapa banyak ni. Oh, 3, 2, 5, 1. Yeah, there you go. Apa ni? Fast! Don't look away. Oh. Wow. Sekejap, macam mana? Oh no. Retry. 6, 5, 3, 2. Lamalah juga dah ambil masa kan. 6, 5, 3, 2. Let's go. Ni last. Okay, last try. Yes. Betul. Alright, let's go. Bye-bye. Kau menyusahkan aku lah. Nak mengira benda tu payah betul. Sekejap. So, I believe kita pergi. Mana dia? Mana dia pergi? Yo. Lari belah mana ni? Belah sini kot. Tak boleh buka belah pintu. Oh ni, budak ni kot. Dia suruh apa ni? Oh, patah balik ke apa? Oh, lagu dah tak ada. Oh, I'm scared. Kau hajar budak ni, kunci pula. Happy birthday to you. Happy birthday. Wih, hamsa ada dua pula. The final stretch. Apa ni? Oh, ramainya. Wih, ni macam FNAF hari tu. Yes. Ada lagi. Mira, aduh, nak lagi. Wih, best ya game ni. Serius best gila, berdebar gila. Wih, aku siap nak type code dia. Oh, sayangnya. Itulah dia guys, game yang bertajuk, aku dah lupa tajuk dia sebab intense sangat. Within Yourself. Very good indie game. Berdebar rasanya. Kau kena hafal warna,
Dia pakai mekanik yang sama dengan yang waktu kita main FNAF apa ni, yang baru tu kan. Kita kena tengok nanti dia berhenti. Tapi memang berdebar, okay. So kalau korang berdebar juga macam aku, korang boleh like macam biasa, subscribe, share. Kita akan jumpa lagi dalam video horror akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan bye-bye.